Assalamualaikum guys. Okey, hari ni kita update. Ramai sangat tanya adapter kalau dia orang nak pakai speaker 6.5 inci, tak nak plug and play punya, nak OEM punya, nak pakai macam mana, Toyota macam mana, Nissan, Proton. Okey guys, kita terangkan sikit. Ni adapter untuk Toyota. Untuk Toyota soket dia macam ni kan. Soket dia. Saiz lubang dia 6.5 inci. 6.5 inci. Yang ini untuk Honda. Honda punya macam ni eh. Yang ini untuk Proton dengan Mitsubishi. Pro 2 pun boleh pakai guys, sebab soket dia sama. Okey, soket dia sama dengan Pro 2. Kalau cumanya kalau Pro 2 better pakai yang ni lah. Nanti saya akan letak dalam beg kuning, ada pilihan lah. Senang nak buat pilihan nanti. Kita letak dekat beg kuning. Yang ini untuk Nissan eh. Nissan. Toyota boleh pakai, Pro 2 pun boleh pakai. Cuma kepala dia ni je lain. Yang ni kepala untuk Toyota. So kita akan buat beg kuning tu, dalam tu boleh pilih je. Senang. Saiz dia. Okay, ini 6 inci lebih sikit eh. Nak dekat 6 inci setengah lah. Lebih kurang 6 inci lah ni kira. Speaker dia. Okay. Dia memang boleh ikat skru dekat sini eh. Cuma dia ada sedikit lubang untuk speaker ni lah. Dia ada lubang sikit. Kalau nak cover lubang dia, dekat kedai aksesori ada jual form. Dia macam apa ni, macam span untuk kita lapik kat belakang ni eh. Lapik kat belakang ni, jadi dia tak keluar bunyi dia. Yang ni eh, 6 inci lah lebih kurang. Atau ni lah Alpine. Yang ni 6 inci eh. Ngam-ngam 6 inci. Dia masih boleh pakai, masih boleh ikat. Sebab semua sama saiz. Yang ni semua boleh pakai. Focal ni 6.5 inci eh. 6.5 inci. Ngam-ngam focal. Cun-cun je. Memang cun masuk. Dekat adapter Proton pun cun. Semua cun. 6 inci boleh pakai, 6.5 inci pun boleh pakai. Tak ada masalah lah. Jadi kalau nak pakai contoh macam Honda eh. Okay. Honda dia punya pattern memang macam ni eh. Boleh pilih adjust. Okay, ini speaker lebih kurang 6 inci lah. Karoseria ni lebih kurang 6 inci. Belakang dia kena macam ni lah. So, wire dia dah ada. Tinggal masuk je. Senang kan? Kira adapter ni kira plug and play lah. Ada adapter ni, speaker apa-apa speaker pun boleh pakai. Tak kira lah. Janji dia punya soket dia, belakang dia yang jenis macam ni lah. Dia dua ni. Macam ni lah. Dua eh. Dia punya tempat sambungan speaker dia. Universal speaker. OEM. Ada orang panggil OEM. Ada orang panggil universal. 6.5 inci. 6 inci pun boleh pakai guys. So kita akan buat pilihan dekat beg kuning. Jadi tinggal pilih je lah. Lepas tu nak beli speaker apa. 6 inci ke 6.5 inci ke. Semua boleh pakai. Yang jenis speaker dia macam ni eh. Jenis macam ni eh. Tempat sambung wire speaker dia. Sebab dia keluar dekat sini. Plug and play dekat soket original kereta. Toyota, Proton, Mitsubishi, Pro 2, Nissan. Dan ni Honda. Okay guys. Kalau ada apa tak faham boleh tanya. No problem.